Anak perempuan Zulhuzaimi dah besar, cantik tarik perhatian. Zulhuzaimi merupakan seorang pelakon lelaki Malaysia kelahiran Gerik Perak. Memulakan karier seninya di pentas teater, beliau kini membintangi puluhan karya di televisyen maupun layar perak. Meskipun pernah bercerai dengan bekas istrinya, ia tidak mematahkan semangat Zulhuzaimi untuk mencari erti kebahagiaan dalam hidupnya. Hasil perkawinan terdahulu, pelakon ini dikurniakan seorang cahaya mata lelaki, Awal Haziq.